Di Nusantara ni ada dua tanah. Satu uh -huh. tanah Melayu, satu tanah Jawa. Dia panggil Meli Archipelago dengan Jawa Archipelago. Belanda datang cuba tawan Kesultanan Melayu. Kesultanan Goa di Makassar ditombangkan. Sultan Hasanuddin, Kesultanan Banjar, Kesultanan Kalimantan Barat, situ ada Kesultanan Pontianak, dia ada Kesultanan Sambas, dia ada semua tombang tuan-tuan silat. Menyerah semua. Maknanya menyerah perjanjian yang memang dekil tak terkalah di tahun sembilan raja-raja Melayu Usman Utara Melayu. Masya-Allah. Sultan so, Melayu ni kita tahu dia tak percaya. Wah. Wow. Wah, wow, ternyata Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya guys, Cak Mujib. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu dalam lindungan Allah Subhanahu taala, dijauhkan dari segala mara bahaya, malapetaka, bencana, dan bala serta berbagai macam penyakit. Amin amin ya rabbal alamin. Oke guys, kali ini kita akan mengaji bersama Ustadz Muhammad Al Amin berkenaan kebangkitan Islam dari timur, yaitu termasuknya adalah tanah Melayu dan ini yang diungkapkan oleh Ustadz Muhammad Alamin jarang sekali yang disampaikan oleh Ustaz-Ustaz lain guys ya jom-jom kita simak videonya kita ngaji bersama Ustadz Muhammad Alamin jangan lupa ini daripada nota kuliah linknya di deskripsi teman-teman bisa tonton videonya di channel beliau langsung saja kita play videonya guys let's go badajalnya ada lama sebenarnya zaman Nabi satu grup sahabat 30 orang dia bertemu dengan Dajjal. Kan? Nama sahabat tu Tamim Ad-Dari. Oh, Tamim Ad catit nanti tulis. Kisah Tamim Ad-Dari bertemu Dajjal. Kan? Jadi zaman Nabi pun dia dah bertemu. Dia guru penelayan. Kan? Pergi heading and, maknanya, dia ke timur. Kan? Maknanya daripada Lok Merah tu ke Yaman pergi ke timur. Sesat. Selama 30 hari. Sesat. Allah. Heading hilang. Terdampar di pulau. Ke pulau pulau banyak dan bertemu Dajjal di situ. Tamim Ad-Dari. Jadi sebab tu khuruj Dajjal. Keluar Dajjal. Bukan lahir Dajjal. Imam Mahdi lahir. Nabi Isa turun. Nuzul U Isa. Kan? Eh? Ah tu itu istilah dan mana disebut dalam hadis Nabi SAW. Okey. Jadi tiga, tiga itu. Okey. Kemudian selain daripada tiga figura ini ada ada uh, maknanya tanah yang disebut yang akan menyemarakkan Islam itu. Antaranya adalah oh. Rayatus Sauda min qibalil masyriq. Panji hitam daripada sebelah timur. Jadi panji hitam persegi timur ni satu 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 tempat satu maknanya satu keadaan orang-orang daripada timur akan menyemarakkan eh, maknanya kebangkitan Islam itu kan eh? oleh kerana hadis ini disebut daripada Madinah timur Madinah mana timur Madinah mana okey mungkin India mungkin Pakistan mungkin Nusantara kita ini mungkin China mungkin Jepun ini adalah timur timur okay. daripada Madinah kan eh? so timur Madinah mana sebab itulah tuan-tuan sekalian ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat sahabat Spark berusaha mengislamkan bangsa-bangsa timur. Ada dua laluan besar daripada tanah Arab ke timur. Oh. Satu Silk Road, laluan sutra. Satu Spice Road, laluan rempah. Silk Road ni bermula daripada Zian. Eh? Ibu kota China sebelum Beijing tu Sian. Bermula daripada Zian, pergi ke Afghanistan. Eh? Pergi ke Bukhara, samarkan Khiva. Pecah pada, pada Rum dan juga si. Spice Road ni mana? Spice Route ni bermula daripada Guangzhou sekarang. Daripada Guangzhou, melalui Selat Sunda. Selat Sunda itu bahagian kita, and melalui Semenanjung Tanah Melayu, okay, naik sampai ke Aceh, pergi ke Goa, pergi pecah dua rumah juga Parsi. Spice Route, lalu rempah. Kenapa rempah penting? Antaranya untuk makanan. Makanan ni berkaitan dengan antibody. Antaranya untuk ubat ubatan. Ubat ubatan. Antaranya untuk mengawet makanan. Sebab dulu kalau peperangan Dia bukan berperang Kemudian lepas dua hari balik tak Pergi sampai satu tahun Kalau askar yeah. tu ribu Macam mana hari-hari seratus ribu boleh makan tu Ada barang-barang yang dikeringkan dengan apa rempah Antaranya ubat luka eh, Kalau kalau itu rempah sangat penting Rempah sangat penting eh? Bukan tempat dulu Sekarang aku sama juga okay? Itu lalu rempah Jadi para sahabat Islamkan bangsa-bangsa timur ini kita Nusantara termasuk dalam laluan rempah dan rasinan. So kita Islam. Sebab itu ditemui satu makam di Guangzhou, China. Abi Waqas Ada orang berpendapat Sa ad itu Sa'ad bin Abi Waqas Tapi bagi saya dia adik Sa'ad bin Abi Waqas Sebab Sa'ad bin Abi Waqas mengikut kita Imam Malik Dia wafatnya di Madinah oh. Sa'ad bin, uh, bin Abi Waqas itu adik dia Bapak orang kata itu adalah Sa'ad Abi Waqas Dan itu adik dia Di depan makamnya tertulis kata-katanya Kami datang ke negeri China untuk mengislamkan China Kami tidak akan pulang lagi ke negara Arab Satu antara dua pasti akan berlaku sama Sama ada kami syahid di bumi China Atau Islam tersebar di bumi China betul tu tersebar angin bumisina. China silam, China ada sahabat India awal Islam. Kenapa tiba-tiba kita dapat Islam kurun ke-12? Ah. Apa ceritanya? Sebab sejarah itu diubah oleh penjajahan. Oh. Dan penjajah tak nak tahu, tak nak tak nak kita rasa kita dapat Islam awal. Mustahil. Allah. India Islam awal, China Islam awal. Lalu orang tengah-tengah ni tak Islam. Mustahil dengar Oh ya yeah, betul. Tu, tanah pertama kan sahabat turun untuk Islamkan Nusantara ni dekat Barus. Tonton nanti tulis Barus. Barus ini dekat Sumatera. Barus eh. Barus tu gerbang pertama Islam sampai ke Nusantara. Barus. Barus. Kemudian berkembang. Eh? Sampai ke mana-mana. Di bagian Nusantara kita ni. Sekarang ni banyak dah orang ada kaji balik sejarah. Macam mana zaman zaman sahabat. Zaman uh, bananya, uh, Umayyah. tak zaman Umayyah lagi. Tak ada hubungan kajian Nusantara ni dengan. Dengan kajian kajian belah-belah Melayu kita ni. Tonton silat. Okey. Pendekkan cerita Tonton silat. Spanyol datang dekat Nusantara ini dia tombang dan kerajaan Melaka 1511 kan 1511 1511 tombang kerajaan Melaka Portugis mah Sepanyol, Sepanyol Spanyol berbatas Portugis datang 1511 saya ada buku kurun ke-18 daripada British catatan diterjemahkan catatan daripada Portugis ketika tombangnya Melaka 25,000 rumah-rumah orang Melayu dibakar Allah. Dan dia ambil precious stone, dia ambil precious metal, maknanya benda-benda metal berapa semua dan batu-batu rumah -batu orang Melayu ni didirikan, eh Eva famosa. Eh Eva famosa tu didirikan di tapak Masjid Agung Melaka. Kan? Ah uh, silan Itu bukan kita claim, itu sejarah. Tuan-tuan tengok TikTok saya, saya pernah tunjukkan buku dia, tulis dia. Dan sultan kita bukan duduk saja. Sultan kita badly wounded. Kan? Maknanya cedera parah. Tak syahid je. Cedera parah. Tak macam lepas itu kan kerajaan Demak tolong Melaka. Kerajaan Demak tolong Melaka Sultan Demak meninggal di Melaka. Allah. Sultan Pati Yunus, sini nama dia. Sultan Pati Yunus syahid dekat Melaka. Sultan kita badly wounded cuma tak syahid dia. Kan? Waktu tombang Melaka tu, kerajaan Demak Jawa tolong. Sebab so, tu kan ada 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 pantun kan. Jika roboh kota Melaka, papan di Jawa kami sorongkan. Jika sungguh bagai dikata, jiwa dan raga kami korbankan. Wah. Wah, wow, ternyata ini ternyata kata-kata itu. Wah, wow, tapi kenapa ya kok kadang itu orang Malaysia katanya sih kata kata netizen. Kenapa gitu orang Malaysia sinis dengan orang Jawa gitu. Padahal ikatan orang Jawa dan juga orang Melayu masa-masa dulu ya kan masa-masa apa namanya penjajahan lah, masa-masa Melaka dulu itu saling membantu loh ya mungkin karena kekurang tahuan ya kekurang tahuan individu yang mungkin berkomentar dan lain sebagainya itu yang membuat istilahnya kegaduhan ataupun uh, kekeruhan di dalam pemikirannya seperti itu ya guys ya sudah jelas di sini dikatakan bahwasannya demak saja turun kepada melaka untuk membantu melaka guys ya masya allah Hai, kajian demak sultan kajian demak serta Yunus syahid dekat melaka dan lawan patugis nah. Jadi tahun 2009, eh? Mananya? Mananya jawaban? Mananya? Dan kenapa patut kisah ke Malaysia? Di tanah perkalian Malaysia, tanah Melayu, tanah Shittenton. Kan anak, anak kita tiga kata tiga, -tiga pembelajar. 3G. Gold glory dan gospel. gospel. Kenapa nak di gospel dan anak timur ini sebab ada hadis. Bangsa timur menjadi antara menyemarakkan Islam akhir zaman. Kan? Oh, dia ah, nak kasir jalan balik. Sebab dia tahu hadis Nabi saw sanam. Kan? Ah, itu? Gold gospel dan glory. Gold, Kenapa gold? Kita boleh semenanjung tanah Melayu ni disebut oleh orang-orang Rom, Ptolemy kurun kedua, dipanggil Aurora Kersani ataupun Golden Kersani, semenanjung emas. Tuan-tuan setiap tahun negara kita kalau kau fakta Malaysia dia tak banyak tau me melahirkan emas dalam 20 20 20 20 20, 20 tan je lah lebih kuat eh? negara lain lagi banyak tapi emas kita prioriti dia tinggi 90% lebih tanah kita prioriti tinggi uh, usia ke mana-mana tempat ke tuan-tuan Mas dia 50%, 75%. Ah, Jadi dia sedikit. kena refinery banyak untuk dapatkan 916, 999 itu kena banyak. Mas kita memang tinggi dalam tuan Dan saya bukan nak kempen orang Kelantan. Mas Kelantan memang lebih, kalau 916 itu lebih daripada 91.6% sebenarnya. Lepas kita orang Islam, kita kita jual 916, if nanti kalau terkurang macam mana, dia lebih sikit. Allah. And saya bukan nak kempen orang daripada Kelantan, tuan saya bukan penjual emas. Eh. Uh, tapi itu fakta yang tuan boleh baca. Kenapa emas kita tu tinggi? Sebab kita golden kersani. Orang orang orang, orang Rom kurun kedua tulis Aurera kersani. Ptolemy. Tahu tak tulis nama dia? Cari nanti Aurera kersani. And dia tulis mengenai semula Tanah melayu. Sebab emas kita memang kualiti. Masalah emas dia tujuh lima kosong je. Kan tujuh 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 puluh gram mana tujuh tujuh puluh lima peratus saja. Sebab tu dia tak ada kemahiran emas yang lebih daripada tujuh puluh lima peratus. kita memang ada kemahiran emas. Kan? Ha. Uh. Jadi gold, gospel dan juga maksudnya glory memang dia nak memang memang dia nak apa nama memang dia nak nak nak, nak kafirkan lah masa uh -huh. timur ini tapi tak berjaya kata silam ni macam mana saya Jadi sebut saya sebut juga. di nusantara ni ada dua tanah satu tanah melayu satu tanah jawa dia panggil Malay Archipelago dengan Jawa Archipelago. Archipelago Jawa ni daripada daripada Jakarta ke bawah, Meli Archipelago ni lagi besar. Di Sumatera atau semua semua Malay Archipelago. Uh -huh. Semenanjung Tanah Melayu sampai ke Champa, uh -huh. kemudian kepulauan-kepulauan -ke Melayu, Sulawesi, Bugis, itu semua bang suku-suku Melayu, Kalimantan, itu suku-suku Melayu dan yang lain-lain tu. Itu semua suku-suku Melayu tu. Jawa Aceh Felago ke bawah tu itu adalah maknanya uh, menebang semua orang Jawa lah. Eh. So ada dua. Ah eh, maknanya uh, orang apa nama? Orang apa? Penusantara uh, Nusantara ni. Dia datang tahun sekian, orang kita bukan duduk saja lawan tau. Sampai Portugis tak larat serah pada Belanda. 1641 Belanda datang. Ah. Eh, aku tak dapat lah, aku ambil lah, aku ambil lah. Orang Melayu degil lah, lawan, melawan ni, jom degil ni. Belanda datang, Tuan Silian. Belanda datang, cuba tawan Kesultanan Melayu. Kesultanan Gowa di Makassar ditombangkan. Sultan Hassanuddin, Kesultanan Banjar. Kesultanan Kalimantan Barat, situ ada Kesultanan Puntianak, dia ada Kesultanan Sambas. Dia ada, semua tombang, Tuan Silat Menyerah semua. Maksudnya menyerah perjanjian, yang memang dekil tak terkalah di tahun, -tahun sembilan raja-raja Melayu sembilan utara Melayu. Soalnya tanah Melayu ni tahun sembilan dia tak percaya nak buat perjanjian Belanda tak percaya. Allah. Sebab itu ketika Sultan Hasanuddin di Makassar dikalahkan ataupun buat perjanjian dengan Belanda orang Bugis tak puas hati. kan, Kata eh Sultan kita ni kenapa menyerah kita masih kuat lagi ini. Sebab itu dia pergi ke tanah Melayu untuk tolong orang Melayu lawan Belanda tahun, -tahun sembilan. Dan ada dua anak Sultan oh. uh, apa nama Hasanuddin Gowa ni satu pergi belah tanah Jawa ada sebahagian besar uh, kerabat dia keterangan Melayu kita satu lagi pergi ke Patani Melayu Patani tuan-tuan uh, tulis uh, anak raja anak Sultan Hasanuddin berlawan dengan Siam. oh. And, jadi kita ni ini saya cerita untuk tuan-tuan buat kajian tau ok jadi uh, anak Sultan Hasanuddin tu antaranya lawan ya, kerajaan Siam ni kerajaan Siam waktu tu Perancis datang uh -huh. jadi oleh kerana Perancis tengok bagus budak ni berani sangat kan Uh, so Perancis bawa balik tawanan anak Sultan Hasanuddin ini pergi balik ke Perancis. Tuan-tuan, saya tak kata fakta ni absolut tapi tuan-tuan baca lah. Sampai ada yang mengatakan bahawa uh, Napoleon Bonaparte tu adalah anak-anak daripada daripada Sultan Hasanuddin ni. Saya cerita tuan-tuan wow. Tuan -tuan search sendiri. Kan? Uh, nanti telah akan datang kita bincang balik. Kan? Uh, saya Allah. sebut contoh tulis, tulis. Kan? Lepas tu Napoleon Bonaparte dia punya badan, dia punya badan tak pingin macam orang Eropah besar-besar kita je. And, saya tak kata dia keturunan sukses absolut, tuan-tuan baca. Okay? Jadi kalau di compare dengan ceramah daripada Ustadz Badlisha Alauddin ya guys Ya itu compare-nya bagus banget Maksudnya match gitu apa yang disampaikan oleh Ustadz Alami Dan juga Ustadz Badlisha Alauddin gitu ya guys Ya Masya Allah terbaik lah guys ya kita boleh Tengok macam mana istilahnya jasa-jasa orang Bugis dulu ya kan Masya Allah Tabarakallah Oke guys itu dulu videonya Dan buat teman-teman semua yang mau nonton fullnya Langsung saja di klik link di deskripsi ya guys ya Daripada nota kuliah Like, share, komen, dan subscribe ke channelnya beliau Karena banyak banget konten-konten menarik lainnya Nah di sini ya guys ya Kebangkitan Islam dari timur itu termasuk juga tanah Melayu a'lamu bisawab ya gan ya uh, Kita memang boleh lah merasa macam tu sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadisnya juga mengatakan bahwasanya kebangkitan Islam tu dari timur. Ah ha, boleh daripada kita, boleh daripada India, mana-mana boleh asalkan daripada timur macam tu ya kan. Ah ha, wallahu alam. Tapi yang dijelaskan oleh Ustaz Muhammad Alam ini sangat-sangat bagus sekali ya guys ya. Kita boleh tahu sejarah-sejarah yang sebenarnya macam mana ya kan kita tu dijajah gitu kan. Nah alasan mereka ya untuk mengkafirkan kita semua itu adalah karena mereka sudah tahu hadis Nabi Muhammad SAW dan tidak berhasil. Itulah saking kuatnya Islam di Nusantara ini ya guys ya terbaik masya Allah. Allahu Akbar. Aku tengok gaya-gaya ustaz macam dia ni Ustaz Badlisha, Ustaz Awani, Ustaz Azhar Memang betul lah yang meniupkan semangat jihad orang dulu-dulu Tok guru, alim-alim ulama Betul lah guys ya Ulama-ulama dulu tu dia dah belajar sejarah Dia dah tahu dah macam mana, macam mana, macam mana Dia, dia dah kaji semua Lepas tu memberi nasihat kepada pemimpin-pemimpin Kepada pejuang-pejuang macam tu Itu meniupkan semangat Semangat juang ya Ataupun semangat jihad الله سبحانه وتعالى bangsa Melayu Islam insya Allah akan jadi pendukung Imam Mahdi pastilah karena kita pun ya kan umat Islam pasti akan mendukung ya kan mungkin Nabi Ibrahim AS dah mendoakan orang Melayu dulu seperti Baginda doakan anak istri Baginda doa Nabi Ibrahim sangat makbul Wallahu alam islam ya Allah selamatkanlah tanah airku istanah Melayu amin insya Allah Ustaz ni pengamal solat tahajud bila diperhati cahaya wajahnya. Oi masya-Allah terbaik lagi si Ya Allahu akbar. Semoga kita juga istiqomah dalam hal itu, dalam kebaikan, dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin itu dulu videonya. Terima kasih sudah tengok video ini sampai selesai. Semoga bermanfaat. Semoga menambah semangat kita, ya semangat kita untuk berjihad, semangat kita untuk menguatkan hati kita, ketakuan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih. Sampai jumpa di video selanjutnya. Apabila ada salah kata, mohon dimaafkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.